Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Okey, tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, pertama sekali saya minta kamu komen. Saya mau tahu siapa kamu undi. Sekarang ini adalah perlombaan untuk membuat persepsi siapa punya calon bakal menang. Perlombaan untuk mewujudkan keyakinan kepada pengundi supaya mengundi calon yang boleh menang. Ialah, siapa yang mau undi calon yang kalah? Mesti orang mau undi calon yang boleh menang. Mesti orang mau undi calon yang memang ada harapan untuk menang. Jadi, cuba konon kamu kasih tulis di komen itu, di ruangan komen, siapa bakal menang. Pakatan Harapan kah, Perikatan Nasional kah, Barisan Nasional kah, Gerakan Tanah Air kah, ataupun tiada yang menang. Mungkinkah kita akan melihat satu sejarah baru negara Malaysia terjadi sekali lagi, yaitu musuh menjadi kawan untuk membentuk kerajaan campuran. Okey, beberapa tips daripada saya untuk memilih calon, terutama bagi pengundi yang baru pertama kali mengundi, yang dikenali sebagai undi 18. Pertama sekali, bila kamu nak pergi mengundi, jangan buat persepsi cepat. Jangan buat keputusan cepat. Mentang-mentang calon itu suka baru 2-3 kali ataupun baru sekali kamu jumpa. Dah jumpa, tiba-tiba pula dia cakap bukan main sedap, janji bukan main hebat. Lepas itu apa lagi? Tiba-tiba pula dia kasih dermalah sebiji bola sepak untuk kampung. Jangan kerana sebiji bola kamu pula terus percaya dan undi dia. Tapi pada masa yang sama, kalau dia, walaupun dia tidak bagi bola, dia tidak bagi derma bola, tapi kalau dia ini memang suka sangat menolong, undi dia. Jangan kerana dia selalu tolong orang, terutama undi 18 lah. Jangan kerana kawan kamu dia mau undi si Anu bin si Anu, kerana dia suka, kamu pun terpengaruh. Okey, jadi tips dia ialah kamu cubalah tengok sendiri bagaimana dia berkempen. Kamu siasat dia ini siapa, apa pengalaman dia, apa komitmen dia, dan sebagainya. Begitulah cara kamu tengok. Lepas itu apa lagi? Kalau kamu tiba-tiba ada masa tanya dia apa dia punya perancangan masa depan untuk kaum belia di tempat kamu. Tanya dia. Yang pasti, bila dia janji terang bulan, terlampau-lampau manifesto, too good to be true, orang bilang. Janganlah kau percaya sangatlah. Jangan percaya sangat. Okey, yang seterusnya, tengok dia punya manifesto lah. Kalau manifesto dia itu ngam di hati kau, itulah yang kau undi. Jangan kau undi kawan-kawan kau yang suka dia punya manifesto, kau terus tak ikut-ikut. Bukan begitu. Tapi kau undi calon yang manifesto dia ngam di hati kau. Begitu, bukan ngam di hati orang. Seterusnya, tidak semestinya yaki kau punya angkol, kau punya nini, kau punya maci suka itu calon, kau pun ikut itu calon juga. Tidak.
Sebab di Malaysia ini demokrasi. Kalau dorang mau suka, dorang suka calon nini yang lain, tidak semestinya kau ikut orang. Oke. Jadi kalau saya lah kalau saya lah jadi undi 18, saya memang pertama saya akan undi orang yang selalu saya nampak bersama-sama. Pusing-pusing kampung, pusing-pusing daerah, begitu. Yang selalu saya boleh jumpa lah. Yang selalu saya boleh jumpa, saya boleh minta tolong dan sebagainya. Yang seterusnya yang saya mau tengok adalah kalau dia punya pengalaman, credibility dia lah. Contohnya, kalau saya mau majukan tempat saya mau ekonomi tempat saya berkembang pesat dan maju, saya akan cari calon yang memang ada latar belakang businessman. Dia tahu macam mana mau bangunkan saya punya daerah. Dia tahu dia mau macam mana mau bangunkan parlimen saya melalui pengalaman dia di dalam bisnes. Jadi ada orang tanya juga, ada undi 18 tanya juga, macam mana itu mau pilih yang kaya atau tidak? Kalau saya terus terang saya cakap, salah satu yang saya pilih memang of course saya akan pilih orang kaya. Kenapa? Kalau dia sudah kaya, dia memang sudah kaya sedia, kemungkinan untuk dia makan duit itu lebih rendah lah. Sebab kenapa? Dia tidak perlu lagi duit untuk dimakan, sebab dia memang sudah kaya. Tapi memang dia mau bukan itu duit, tapi dia mau itu kuasa. Kuasa itu dapat melaksanakan tanggung jawab dia, amanah yang dia berikan. Jadi kalau saya, salah satu, kalaulah saya jadi undi 18, salah satu yang menjadi saya punya penilaian, of course, berapa kaya itu orang. Memanglah betul. Ini realiti dunia politik. Jangan kata tidak, sebab inilah realiti dunia politik. Kalau kamu kata tidak, nah, itu jadi terbalik, pelik sudah itu. Kalau orang miskin yang jadi ahli politik, macam mana itu? Mesti orang kaya. Jadi, kalau disuruh buat perbandingan di antara orang kaya, calon-calon yang saya akan pilih, yang kaya betul atau tidak, saya pilih yang betul-betul kaya, yang paling kaya. Tapi dengan syarat dia adalah orang yang baik, betul, boleh buat kerja, yang boleh buat kerja, boleh laksanakan amanah, tanggung jawab dan segala-gala tugas seorang ahli parlimen dia boleh laksanakan. Jadi apa pendapat kamu? Kamu boleh tinggalkan di ruang komen. Masing-masing ada pendapat sendiri, masing-masing ada sendiri punya pendapat lah. Oke, so itu saja. Siapa yang kamu pilih? Pakatan Harapan ataupun Perikatan Nasional, Barisan Nasional, GTA kah, atau apa-apa sajalah. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Bye-bye.